dia punya test, so H0 kita adalah the proportion of car owners with 1, 2 or 3 car is 0. Ini adalah kita punya percentage. Okay, ini adalah kita punya expected lah. Okay, kalau yang ini maksudnya does not match lah. Okay, so ini adalah kita punya FO yang dia beri. Dia bagi nilai 73, 38. And then dia bagi total. So kita kena cari lah 3 cars or more ni berapa. So ada 18. Okay, expected kita pula dia dah beri nilai percentage ni. 60%, 28%. So ini adalah kita punya expected. So daripada situ kita kena carilah. Sebab dalam chi-square test kita tak boleh ada bentuk percentage, proportion ataupun ratio. So kita kena tukar kepada bentuk number dia. Jadi 0.6 times total. So kita akan dapat dia punya expected. Okay, sama juga dengan ini. So kita akan dapat expected untuk 2 cars and 3 car. Okay, boleh. Total untuk FO dan FE mestilah sama. So ini pun mestilah 129 juga. 3.5 times. Okay, so dia mestilah sama. Okay, boleh. Kalau dia tak beri, tadi untuk yang tadi example first tadi, dia tak beri nilai expected. So daripada yang ini 129 kita bahagi dengan 3. Tapi kalau dia beri nilai percentage, so itu adalah expected dia. So daripada situ kita kena darabkan dengan total. So kita akan dapatlah nilai expected dia. Okay. Boleh. Boleh. Okay, and then bila kita dah tahu nilai observed frequency and expected frequency, so kita masukkan dalam formula. So kita akan buat satu-satu lah. Daripada 73 minus 77.4 kuasa 2 bahagi dengan 77.4. Kita akan dapat positif walaupun kita punya ni sebab kita kuasakan dengan 2. So bila dia dapat negatif pun kita akan dapat nilai positif. Okay, so kita akan dapatlah dia punya nilai 0.2501, and then for 2 cars we have 0.1, and then 3 cars 0.4032, and then the total kita dapat adalah ini. Ini adalah kita punya chi-square yang kita dah calculated lah. Okay. So kita comparekan dengan critical. Critical kita ada 0.05. And then degree of freedom kita adalah mana? Okay. So untuk yang ini degree of freedom kita 3 bahagi minus tu, so kita dapat 2 lah. So daripada table, so kita dapat degree of freedom kita adalah 3 minus 1, so 2, and then level of significance 0.05. Okay, refer table ni. So kita akan dapat degree of freedom tu, so kita dapat 5.991. Okay, so daripada sini kita compare, disebabkan dia kurang daripada critical, so we do not reject H0. So we can conclude that the proportion of car owners with 1, 2 or 3 cars is respectively. Okay, boleh. Try by example 2. Okay, this one also kita hanya ada one categorical variable. Okay, try buat. Nanti baru kita akan compare dengan kita punya jawapan. Computer system crash for many reasons. Among them, software failure, hardware failure, operator error, and system overload. It is thought that 10% of the crash are due to software failure.
So kita ada computer system crash, kat sini adalah software failure, and then hardware failure, operator error, system overload. Okay, and the rest ada issue, ada causes. So ada causes. Okay, so untuk yang ini ni FO dan FE. So bila dia bagi proportion, so basically dia adalah kita punya expected. So kat sini 10%. So 10% 0.1 times dengan total dia. Total dia berapa? Over an extended study period, okay, 150 crash are observed. So total kat sini adalah 150. So kita ambil 150. So it's found that 13 are due to software. And untuk hardware failure, 42 untuk operator error, 65 to system overloading, and the rest adalah ini. So 150 minus keseluruhan. So kita dapat ada causes berapa. Okay. So kat sini pun kita kena cari berapa nilai expected frekuensi kita. So 15 10%, 5%. Five and then 25. And the last berapa? So ni dia pakai 100 kan. So kita buat 100 minus 10, 10, 5, 25 and 40. So kita ada 20% kat sini. So 0.2. Total keseluruhan mestilah sama dengan total observed ni. Okay, so bila kita dah dapat observed frequency and expected frequency, so kita boleh carilah nilai O minus FE bagi dengan FE. Okay, so kat sini berapa dapat? So 0.266. Okay, yang ini berapa? Sampai 8333. Okay, ini berapa? Sampai 54. Sampai 54. Ini?
0.4167. 67. Okay. Last saja. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, last one. Tiga poin tiga. 3.333. So total kan keseluruhan berapa? 3.333 plus 0.4167. $5.39. Okay, 5.39. Okay, so kita check jawapan. Okay, so kita dah dapat semuanya. And then kita compare. So chi-square test 5.39. So dia adalah kurang daripada critical. So we do not reject H null. The data gathered are not sufficient to allow us to conclude that the sand percentage are incorrect. Ataupun kita boleh ambil balik part yang ini. Okay, the proportion of computer ni adalah betul lah. Okay, boleh. Try buat untuk yang ini saya tak buat. Nanti you all try buat example 3. Apa dia punya ni lah. Example 4 yang tadi. So example 5. Okay, so untuk yang ini clear tak? Goodness of fit test. Okay. Okay. So kena ingatlah dalam chi-square dia tak ada bentuk percentage. So kena tukar kepada bentuk number. Okay, so second type dia adalah contingency table analysis. Okay, untuk contingency table analysis, nama lain dia adalah chi-square test for independence. Okay, so kalau you all refer table buku, dia ada nama lain dia adalah untuk independence lah. Okay, the chi-square test can also be used for a research involve two traits. For example, is there any relationship between the grade point average of student and their incomes 10 years after graduation? So, untuk chi-square test, kita ada two categorical variable. So kat sini kita nampaklah grade point average dengan student income integration. So dia ada dua bentuk variable. Is there an association between driver of different vehicle classes and their compliant with speed limits? Okay, so kat sini kita ada dua variable. So dia adalah contingency table analysis. Kalau dia hanya ada satu saja categorical variable, so dia adalah goodness of fit test. Okay, untuk contingency ni pula kita nak tahu relationship between two variable. Okay, relationship between two variable. So that's why kita nak tahu sama ada dia ada relationship ataupun tidak. Kalau dia tak ada relationship means that dia adalah independent lah. Okay, information is collected and displayed in a contingency table, which is a type of table in a matrix format that shows the frequency distribution of the variable. So basically kita nak tahu, kita nak relate lah sama ada dua variable tu ada relation ataupun tidak. Okay, the chi-square test statistic is, okay, dia punya chi-square test sama saja dengan goodness of fit test. Cuma bezanya adalah di sini, degree of freedom yang berbeza.
Kalau untuk goodness of fit test, kita punya degree of freedom K minus 1. Kalau yang ini R minus 1 and C minus 1. R adalah number of row and C adalah number of column. Okay, and then FO and FE adalah sama. And then untuk dapatkan FE, dia ada beza dia. Cara dia yang lain. Tak sama dengan goodness of fit test. Okay. So kat situlah perbezaan untuk contingency and goodness. Example 9.3. Okay. Example 9.3, a traffic safety engineer wants to investigate if age group of motorcyclists is related to compliance with safety helmet usage. They conducted a study on 200 motorcyclists and obtained the following data. So, kita ada dua lah, age group of motorcyclists and then safety helmet usage. So, kita ada dua keadaan. Okay, and then kita ada use 25. Okay, can it be concluded that each group is related to compliance with safety helmet usage? So, kita pakai formula untuk contingency table analysis. So, daripada sini, dia ada hypothesis dia, there is no relationship between age group and compliance with safety helmet usage. And then for alternative, there is a relationship between age group and compliance with safety helmet usage. Kenapa kat sini no relationship? Sebab tadi dia adalah contingency table analysis, dia adalah for independence. Means that H0 kita nak cari yang tak ada relationship lah. Okay, and then untuk alternative dia ada relationship lah. Okay, we show you a significant level alpha of 0.05. The test statistic is the chi-square distribution with R minus 1, C minus 1, R untuk column, R untuk row, C untuk column. Okay, so kat sini kita tengok table yang kita dapat. This one untuk column. So column kita ada 4. Okay, untuk row kita ada 2. So R ada 2, C ada 4. So kita dapat degree of freedom adalah 3. Okay, untuk calculation sama part, cumanya beza untuk kita dapatkan expected frequency from the chi-square table with alpha 0.05 and degree of freedom 3. So the critical value untuk chi-square test is 7.815. Okay, dapat tak? So daripada table 0.05, degree of freedom is 3. So kita dapat 7.815. Okay, so ini adalah chi-square critical. So kita kena check pula untuk chi-square test. Okay, decision rule sama, is greater, so kita recheck H0. Okay, untuk age group motorcyclist. Okay, yang dia beri adalah observe. Okay, so kita nak dapatkan nilai expected ni. Okay, dia ada cara dia, which is row total times row column total divide by grand total. Grand total adalah keseluruhan total. Okay, keseluruhan total di sinilah 200. And then row total. Row total di sini. Ni row, so total dia adalah 120 times dengan first column, total first column. Okay, so 120 times 50, so divide by 200, so kita dapat 30 di sini. Okay, boleh. So untuk yang kedua pula, row total part ni adalah 80. So 80 times dengan 50, so kita dapat 20 di sini. Okay, so kalau yang ini, macam mana kita nak dapat? So
row total kat sini 120 times dengan kita punya total column 60 divide by 200. So kita dapat 36. Okay, kat sini. Okay, so kita nak tengok yang ni pula. Jadi kat sini row total dia adalah 80. So 80 times dengan 60 divide by 200. So kita dapat 24. Okay, boleh. So kalau yang ni macam mana kita nak dapat? Row total kat sini adalah 120. So 120 times dengan total column 40 divide by 200. So kita akan dapat 24. Ini untuk yang first. Untuk yang second yang ni, kita tengok yang ni lah, row column yang bawah pula. 80 times 40 divide by 200. So kita dapat 16. Okay, boleh tak? Kalau yang ini? Wow. Boleh? Boleh Fala? Tak boleh. Okay, Sekali. saya ulang lagi sekali. Nah, FE yang warna bold tu kira dulu kan? Yang FO ni dia dah beri. So Okay. kita nak cari FE. Oh, Okay, untuk FO ni lah yang awal ni, yang dia beri nilai. So ini. Ini adalah nilai FO. faham betul? Okay, so kita nak cari nilai FE. Nilai FE, kita ada formula dia. Formula dia ini. Untuk contingency punya, formula dia adalah ini. Row total times dengan column total divide by grand total. Grand total adalah nilai keseluruhan. Okay. Keseluruhan. Kalau row total, bahagian row lah dengan column. Okay, kita tengok Okay, so yang kita nak cari adalah nilai expected frequency yang ini. Okay, so kita tahu formula dia adalah row total times column total divide by grand total. Okay, so kat sini kita nak cari yang first, yang use ni. So kita kena tengok row total bahagian row yang pertama. So bahagian row yang pertama adalah 120. Okay, so 120 darabkan dengan nilai total column. Okay, so sebabkan kita nak tengok yang bahagian pertama ni, so kita tengok dia punya column lah yang pertama. So total column yang pertama adalah 50. So kita darabkan dengan 50. Lepas tu bahagikan dengan total keseluruhan. Total keseluruhan adalah 200 lah. Okay, so kita dapat 30. 30 adalah di kawasan yang pertama yang ini. Okay, so kita nak tahu yang kedua pula. So total row dia ni berbeza. So total row untuk yang kedua adalah 80. So daripada sini kita timeskan dengan total column yang pertama. So kita dapat lepas tu divide by 200, so kita dapat 20. So 20 adalah yang inilah. Okay. Faham? Okay, cuba kalau yang ini. Yang ini macam mana nak dapat 36? So row total dia berapa? 120, 60 bagi 200. Okay, betul. So kita dapat 36. Kalau yang ni? 80 bagi 60 dah 200. Okay, betul. Okay, so kita dapatlah 24. Dan kesemua ni lah kita kena buat. So setiap tu ada total yang berbeza lah. Okay, boleh? Boleh. Tadi saya kata kalau FO mesti sama dengan FE. So kena compare lah. Kalau kat sini total untuk FO 50, FE ni pun mestilah 50 juga kita dapat bila kita dah buat macam ni.
So itu nak tentukanlah sama ada kita punya jawapan tu betul ataupun tidak. Okay, boleh. And then total untuk yang ini adalah samalah. Bila kita kita tambah semua kita akan dapat 120. Bila kita tambah semua kita dapat 80. Okay, boleh. Bukan tambah semua tau, maksudnya ni kalau FO tambah dengan FO dapat 120. Sama juga kalau FE kita tambah dengan FE pun dapat 120. Maksudnya dia tak ada perbezaan lah. Maksudnya dia punya FO dengan FE mesti sama nilai. Walaupun kita ubah-ubah dia punya nilai tu. Okay, lepas kita dah dapat, apa kita perlu buat? Kita kena cari nilai FO minus FE. Divide by FE. Okay, so daripada sini 25 minus 30. So kita dapatlah. Okay. Ni pun kita dapat. And then total keseluruhan dia kita dapat yang ini. Ni untuk row yang inilah yang pertama. Lepas tu untuk row yang kedua kita kira-kira kita dapat yang ini. So total keseluruhan inilah. So ini yang kita tengok untuk chi-square test kita. So yang ini yang kita tengok lah, yang kita dah calculate. And then kita kena comparekan dengan critical. So critical tadi kita dah dapat berapa? Dia dapat 7.8. Okay, so since dia adalah less than, so kita do not reject. So we accept H0 which state that there is no relationship between age group and compliance. Okay, boleh? Boleh. Tapi doktor kan, saya nak tanya. Untuk yang H dengan H alternative kan, untuk Taufik ni kan dia ada two contingency, maknanya kita nak tentukan dia ada relationship kan? Ya. Untuk contingency kita nak tahu relationship antara dua variable. So H0 dia kita ambil yang tak payah relationship lah. Sebab dia independent, so kalau dia kata independence maksudnya dia boleh bergerak sendiri kan. Tak ada tu, jadi H0 kita mestilah yang no relationship. Katakanlah kalau saya nak tukar boleh? Tak boleh? Kalau nak tukar sebab dia pasal independent. Kita nak test kita punya H0. So tak boleh. Tapi kalau sebenarnya kalau ikut jawapan dapat juga benda yang sama kan. Tak boleh. Lain. So memang kena independent tu means that H0 mestilah no relationship. Memang kalau macam apa-apa pun dia mesti yang salah dulu. So yang A tu baru yang betul dekat semua topik kan. Sebab kita nak kita nak check H0 kita. So make sure H0 tu ada yang based on tajuk dia lah. Kalau yang ini pasal independent, so make sure dia adalah no relationship. Tapi kalau yang biasa, kita akan dapat yang equal, not equal tu benda yang sama je lah. Kiranya kalau contingency table analysis ni dia nak cari yang ada relationship between two variable. Jadi dekat H0 tu bubuh no relationship, dekat HA bubuh ada relationship. Sebab ni kan dia nak tahu tau, dia nak test sebab contingency table analysis dia punya nada lain dia adalah chi-square test for independence. So bila dia kata independence, so maksudnya kita punya dua variable ni mestilah tak ada relationship tau. Sebab itulah kita kena H0 tu no relationship. Faham. Tapi dia kata tak nak yang ada sama. So kita tak nak yang sama. So yang tak nak sama tu H alternative lah. Betul lah? Betul kan? Macam tu lah. Faham. So depends pada tajuk tu tau sebenarnya. Kalau tajuk-tajuk yang sebelum ni yang kita belajar, basically untuk H0 dengan H alternative dia mestilah equal and not equal. Lagi part untuk yang fitness ni,
Okay, untuk yang nampak no difference, maksudnya difference maksud dia no relationship, tu part dia lah kan. Kalau yang ini pula kita nak tahu dia punya antara observe dengan expected. So dia sama juga, H null dengan H alternative lah. Kita buat sama dengan yang equal kan. Sama juga dengan yang lain punya, cuma bezanya dekat yang contingency tu. So H null kita mestilah no relationship. Okay, cuba try buat example. Okay, number 5. Okay, yang ni pun ada solution, kita try buat. It is suspected that the tendency of an automobile to catch fire is in a rear-end collision is not independent of the make of the car. To support this contention, a random sample of 200 cars involved in rear-end collision is selected from past reports. Each car is classified as to make and whether or not it is one of the cars suspected of being especially susceptible to fire under these circumstances. Okay, so kat sini dia dah beri data. So kat sini kita nampaklah dia ada dua variable, suspect, make and fire. Okay, so kat sini dia dah beri. And then first kita kena tahulah ini adalah nilai FO, ini pun nilai FO. And then ni adalah total kita. Okay, so kita kena cari nilai FE kita kat sini. Berapa nilai FE? Okay, so kalau kita tengok kat sini, macam mana kita dapat nilai FE? 40 darab 25 bahagi 200. Okay, 40 darab 25 bagi dengan 200. So dapat berapa kat sini? Ada tak? 5. Berapa? 5. Okay. So betul lah. Okay, cuba lagi. Ni 5. Okay, try buat. Ini? 60 darab 25 bahagi 200. Okay. 20. Okay, so kita nampak bila kita tambah, kita dapat juga 25. So yang ini? Ada orang lain nak try? Ya. Siapa lagi nak try? Okay tak? Faham tak part yang ini? Boleh tak? Ke nak saya ulang lagi? 25. Ni 25. 35. 35. Yang lain clear tak part ni? Tahu tak macam mana? Tahu macam mana nak dapat FE? Boleh? Ulang lagi. Ulang lagi. Okay, sekejap. Saya try ulang lagi part yang ini. Untuk dapatkan FE ni, kat mana? Chi-square. Contingency. Okay. So kat sini saya ulang balik. Okay, first bila dia dah beri nilai, untuk contingency dia berbeza dengan goodness of fit. Untuk goodness of fit kita boleh dapatkan nilai expected dia begitu sajalah, sama ada kita darab atau apa kan. Tapi untuk expected ni dia punya formula. Row total times column total divide by grand total. Okay, grand total adalah nilai keseluruhan. Row total adalah total row lah, bahagian row. Kalau column total adalah di bahagian column. Okay, so daripada sini kita try tengok. Tak boleh padam pula. Sekejap. Yang baru ni.
Okay, so kalau goodness of fit ni kita dapatkan dia punya expected, kita boleh divide by dia punya sample berapa. Tapi kalau untuk contingency table analysis, kita kena guna dia punya formula. So formula dia adalah row total times column total divide by grand total. Okay, so ini yang diberi adalah nilai FO. Nilai FO. Frekuensi lah. Frekuensi observe. Okay, and then kita nak tahu dia punya FE. Okay. Okay, so untuk FE, macam mana nak dapatkan nilai FE? Kita tahu row total times column total. Okay, first contoh kita tak nampak pun nilai ni. So, row total untuk bahagian yang ini, first adalah 120. So 120 times kan dengan 50. 50 adalah total untuk first column. Atau divide by 200 total keseluruhan. So bila kita kira kita akan dapat 30 lah kat sini. Okay. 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 So untuk yang first kita akan dapat total untuk row adalah 120. Kita timeskan darab dengan total column bahagian yang pertama. So 50 and then divide by 200. 200 adalah total keseluruhan sampel kita lah. So kita dapat 200. Okay, so bila kita kira kita akan dapat 30. 30 adalah di kawasan yang ini, yang awal ni. Okay, untuk dapatkan yang kedua pula. Yang kedua, did not use ni, total row dia adalah 80. Okay, and then daripada sini 80 kita timeskan dengan 50 ni. Okay, sebab kita nak dapatkan yang first column ni. Jadi kita darabkan dengan 50. So kita dapat 20. 20 adalah di kawasan yang sinilah. Okay, so ini. Okay, untuk yang kedua pula, kolom yang kedua. Okay, so kita tengok first row. First row kita punya total adalah 120. Okay, so untuk total kolom yang kedua adalah 60. So kita timeskan dengan 60 and then kita divide by 200. So kita dapat untuk ni lah 36 yang first ni. Okay, boleh? Boleh tak? Lepas tu ni adalah row yang kedua. Row yang kedua total dia adalah 80. Okay, so kita dah tahu yang kat sini. Yang kat sini berapa? Jadi total row dia adalah 80 timeskan dengan total kolom yang kedua. Total kolom yang kedua adalah 60. So kita bahagikan dengan 200 keseluruhan. So kita akan dapat 24. Okay, so ini untuk third column. So kolom yang ketiga kita nak dapatkan yang first ni. So kita tengok first row punya total adalah 120 timeskan dengan third column. Third column total dia adalah 40. So bahagikan dengan 200. So kita dapat 24. Di kawasan yang inilah. Okay, so untuk yang bawah ni pula, okay, ni adalah second row. So total untuk second row adalah 80. So kita akan buat 80 times dengan 40 divide by 200. So kita akan dapat 16. Okay, so kita buat untuk fourth row pula, fourth column. Okay, so untuk yang fourth column pula, kita nak dapatkan nilai yang first row. Jadi kita kena cari tahu total untuk first row adalah 120. So kita timeskan dengan fourth column.
total dia adalah 50. So kita akan dapat 30. Boleh. So untuk yang ini pula, nak tahu yang ni, so total untuk row punya second row adalah 80. So 80 times kan dengan total column untuk yang row column, so 50 divide by 200. So kita akan dapat 20. Okay, boleh? Ini adalah untuk contingency and table analysis. So dia ada formula untuk expected, untuk dapatkan expected lah. Okay, bila kita dah dapat nilai FO dan FE, barulah kita boleh guna formula yang FO minus FE kuasa 2 bahagikan dengan FE. So barulah kita boleh kira kat sini lah. So FO minus dengan FE kuasa 2 divide by FE, so kita dapatlah. Ini adalah yang pertama. Okay, and then kita cari total keseluruhan. Kita tambahkan, so kita dapat 2.291. Okay, and then yang kedua pun sama jugalah. Kita buat sama, cari total dia. Bila dah tu barulah kita tambahkan untuk tahu berapa keseluruhan. Yang inilah adalah kita punya chi-square test tu. Nilai dia yang kita calculate. So inilah yang last. Barulah kita boleh comparekan dengan critical. Critical adalah yang telah nak dapatkan critical. Okay, untuk dapatkan critical dia adalah row minus 1 and column minus 1. So kat sini kita tengok kita punya row ada 2. So R kita ada 2, column kita ada 4. So C kita ada 4 lah. 1, 2, 3, 4. So daripada sini degree of freedom dia adalah ni. R minus 1, C minus 1. So dapat 3. Degree of freedom 3, and then kita punya itu adalah 0.05. So kita akan dapat, okay, ini adalah kita punya critical, and then comparekan dengan last jawapan yang kita dapat ini. Okay, so since dia adalah less than, so kita do not reject H0. Okay. Okay, try buat example yang tadi. Boleh tak? Dapat tak cara dia? Okay. So yang ini tadilah. So kalau ni pun tak boleh padam. Okay, so kalau yang ini pun samalah. Ini adalah yang dia beli. So kita cari total dia. Total keseluruhan adalah 200. Okay, and then kita nak cari nilai FE. FE yang ni. So contoh yang ni kita tak tahu. So total column, total row 40 times kan dengan total column yang pertama 25. So divide by 200. So kita akan dapat nilai 5 lah. So di sini adalah 5. Okay, boleh? Boleh. Okay, so seterusnya sama juga. Kalau yang ini untuk second row kita ada 160 times kan dengan first column punya total 25. So divide by 200. So kita dapatlah 20 dekat sini. So untuk yang kat sini, column yang kedua buat benda yang sama, which is first row 40, and then total untuk second column adalah 175. Okay, bahagikan dengan 200. So kita dapat 35. Okay, yang last ni pula 140. 140. 40. Okay, so kita dapatlah. Okay, so make sure FO dan FE adalah sama bila kita total. Okay, so kita dah dapat nilai FO dan FE, barulah kita boleh buat calculation.
So kita akan calculate lah. Ini saya tak buat. Okay, jadi FO dan FE. Untuk yang first ni kita akan dapat, yes, dapat berapa? 9/5 kuasa 2 bagi 5. Okay, dapat berapa? 3.2. 3.25. 2 je. 2 je. Okay, so yang ini adalah 16 minus 20 divide by 20. 0.8. 0.8. Sini yang yes. Ini No. 21 minus 5, 2. 0.4571. Okay, so yang ini 144 minus 140 bagi dengan 140. 0.1143. Okay, so bila kita dah buat ni, kita sudah total. Total ni berapa? 3.571, yang ni 0.9143. So total plus something. 0.5714. Okay, so kita dapatlah ini last kita. And then kita kena cari I critical, I square critical. Okay, berapa? So kat sini kita ada 2 row. So R kita 2, C kita pun ada 2. Okay, so degree of freedom 2 minus 1 and 2 minus 1. So kita dapat 1. Okay, so kita punya tu adalah 0.05. Dia tak mention. So kita assume dia adalah 0.05. So 0.05 3.841. 3.841. Okay, so kita comparekan dengan yang kita dah buat ni lah. Okay, so kita since calculate is greater than critical, so we reject null hypothesis. Okay, so kita accept kita punya alternative lah apa. There is relationship between mass of car and the presence of fire. Okay, boleh. So okay, try example 6. So ini adalah kita punya FO. Total sini berapa? 11. Sini 29. Sini 35. Ni 25. So total 100. Okay. Cari nilai FE berapa? So total untuk kolom pula berapa? Yes, 30. Ni berapa? Yes, 30. 30. Ni? Itu tak lagi kita. 70. 70. Okay. Okay, so dah ada ni. Okay, cari nilai FE berapa? Total row times kan dengan total column divide by grand total. So 11 times 30 by 100. 3.3. Betul. Betul. Okay, so yang ini
8.7. 8.7. Ini lima. okay, 10.5. 7.5. Apa? Oh, 7.5. Kan? Nampak? Betul. 7.5. Tak dengar. 7.5. 7.5. Sekejap. Betul. Okay, lepas tu bila kita total ni mesti dapat 30 juga. Okay. So untuk ini pula, 7.7. line saya ke yang tak kuat ni? Sebenarnya. Saya 7.7. 7.7. 20.3. 20.3. 24.5. 17.5. 17. 17. Berapa? 17.5. 17.5. Okay, so kita total mesti dapat 70. Okay, bila kita dah dapat nilai FO dan FE, barulah kita boleh buat calculation. Kita calculate. So kita dapat berapa? Untuk excellent 7 minus 3.3 pasti 2 bahagi dengan 3.3. Empat poin satu empat 8.5. Lepas tu seterusnya ikut 2 adalah 8.7. Sampai 9. 1.1943. 1943. Total pula. Sampai 21.43. Sampai 21.43. 21.43. 43. 21.43. 21.43. Alah. Betul. Dengar aku sebutkan lah. 0.2143. 43. Okay. Lepas tu mana lagi? FP pula. P berapa? Minus 7.5. Satu point 6.333. Okay, so ini yang yes. So cari yang no pula. Buat pula. Satu point 1.7779. Okay, lagi.
0.0833. Lagi satu. 0.0918. Yes. 0.7. 0.7. Okay. So kita dah dapat ni, cari total keseluruhan berapa. So total keseluruhan 8.8434. 8.8434. Okay. So try cari dia punya critical. Kalau critical dia adalah 0.05. So degree of freedom kita adalah berapa? So degree of freedom, row kita ada 1, 2, 3, 4. Kolom kita ada 2. So 4 minus 1, 2 minus 1. So kita dapat 3. Okay, so berapakah kita punya 0.05? 7.815. Okay, 7.815. Okay, so dia besar kan? Besar. So kita akan reject H null kita. So which means that dia punya tu adalah no relationship between color present dengan effective ni. Okay, boleh? Boleh. Okay, so untuk yang ni pun sama, cara dia sama. So untuk yang ni kita ada column ada 3, row kita ada 2. And then degree of freedom kita adalah 2. Okay, so yang ni Zainab 0.01 pula. Okay, so untuk chi-square test dia mestilah dalam bentuk categorical variable. So daripada situ barulah kita akan guna chi-square test lah. Okay, sambil kerja je. Okay, nanti saya upload example ni. So mana yang tak ada part solution tu nanti I'll try Boleh tak? Okay. Sebabkan kita ada masa lagi, so kita habiskan je lah example 7. Try buat example 7. Dia punya X critical 9.210. Apa kita dapat? X critical 9.210. 210. Okay. So kita akan cari nilai FE. X square value. So first cari total dulu. Total dia ini 1/2. Betul. Itu satu. 7. So total 223. 2. Okay, so untuk yang ni 66. 6. Jom. 23. 8, 5. 4. Okay. So try.
44. Banyak ni nombor. 44. Dia ada banyak poin je. 152, tak 66, lagi 223. 44.98. 654. Nak ambil berapa tiap bulan betul? Ambil 3, 3. 44.987. 7. Satu 21.013. 21.093. 13. 1. Untuk ini 152. 49.758. Ni 23.242. yang ni 57.256. okay, last one 26.744. okay. So cari nilai dia punya dalam. Yang pertama dapat 3.75. 3 point 6 darab 10 negatif 6. mana satu? Yang tu, yang A tadi tu 3.75 darab 10 negatif 6. 3.76 betul. 3.76 darab 10 negatif 6. Ya. Okay. Tolak 7. 1.1905. Lapan berkosong 4 kan? 8.04. Darab 10 negatif 6 kan? Kalau macam ni ambil berapa titik bulan macam? 2 je. Ya, kalau ni badan ambil 2 je. So total tambah 1.36 tambah 1.19. berapa? Kita nak yang kira yang ikut rule ke total semua kali? Mana boleh?
Kalau ikut row ada? Tu yang atas tu 2.5555. 5555. 5. Okay. Dua tiga, tak. Tambah 2.898. Yang bawah tu 5.8210. 5.210. 5.8210. 8. Okay, so total Total 8.3765. lepas tu kita comparekan dengan critical. So since dia adalah less than daripada critical, so Do kita not repeat. do not reject. Kan? Betul. Okay, Betul. so clear part I-square test ni semua boleh? Okay, later. Boleh. Okay, so nanti kita akan masuk non-parametric test untuk hari Khamis lah. Okay, so untuk kali ni kita just belajar chi-square test. So dia ada dua, goodness of fit test dengan contingency analysis, table analysis. Okay. So ni nanti saya upload dekat Outer untuk example. Okay, tu je. So sekejap saya nak tengok attendance. Tadi ada lagi yang tak scan.